Okay, Assalamualaikum. So today we will look for physical properties. Physical properties of alkanes. So hari ini kita akan tengok kepada physical properties of alkanes. So physical properties of alkanes kita boleh tengok dalam empat terms. Kita boleh tengok in terms of solubility and then the second one we can look dalam bentuk electrical conductivity electrical conductivity conductivity next kita boleh tengok in terms of melting and boiling point melting and boiling point Dan yang keempat, kita akan tengok in terms of density. Okay. So, in terms of solubility. So, alkini, uh, soluble in organic solvent. Dia soluble in organic solvent. Then, dia insoluble insoluble in water. So, in terms of electrical conductivity, alkane cannot conduct. Cannot conduct electricity. Conduct electricity in all states. So, maknanya dalam semua bentuk all state, dia cannot conduct Electricity. Next, in terms of melting and boiling point, yeah, uh, the low melting and boiling point. Low melting and boiling point, right? Uh, the low melting and boiling point that increase. as the molecule size increase. So, maknanya lagi besar dia punya size of molecule tu, lagi low dia punya melting and boiling point. Next, in terms of density, in terms of ketumpatan. Dalam ketumpatan, dia adalah less dense. Less dense than water. So, maksud kat sini dia adalah kurang tumpat daripada water. So, saya repeat sekali lagi physical properties of alkene kita boleh tengok dalam in terms of solubility electrical conductivity melting and boiling point and density so in terms of solubility alkene ni dia soluble in organic solvent and dia insoluble in water in terms of electrical conductivity they cannot conduct electricity in all state. So, alkene dalam state apa pun, dia tak boleh conduct electricity. Next, melting and boiling point. Low melting point and boiling point. That increase as the molecule size increase. Mana lagi besar size molekul alkene tu, dia lagi low melting and boiling point dia. Next, dia punya density dia punya ketumpatan Dia less than Dan water dia kurang tumpat Daripada water Alright So dekat sini saya nak Ini adalah physical properties of alkene So untuk pengetahuan kamu uh, Physical properties of alkene ni actually Dia juga sama dengan physical properties of alkene and alkane Yang tajuk yang kita akan belajar selepas ni So untuk alkene kita tahu dia adalah alkene dia adalah single bond. It consists of single bond. Right? Untuk alken yang chapter yang homologous series yang kita akan belajar selepas ini adalah alken yang kedua. Kita akan belajar alken. Alken dia consists of double bond. Consists of double bond consists of double bond dalam dia dalam dia punya molecular formula dalam dia punya molecule molecular formula dia next kita yang ketiga homologous series yang ketiga kita ada alkyne alkyne so alkyne dia consists of triple bond triple bond so dalam dia punya molecular structure dalam molecular formula dia ada triple bonds Okay, so untuk physical properties untuk alkene Alkene dengan alkyne ni Actually dia punya physical properties dia adalah sama Dalam in term of solubility Electrical conductivity Melting and boiling point And density So, uh, kena ingat lah semua ni Okay, next kita akan tengok kepada Chemical properties of alkene So kita akan tengok kepada chemical properties of alkane. Alright. So chemical properties of alkane dia undergo. Actually alkane ni dia undergo two types of reactions. So alkane ni dia undergo two type of reaction. So reaction yang pertama adalah combustions. Combustions and pembakaran combustion combustion and the second one adalah substitution substitution alright so combustion ni dia ada pula terbahagi kepada dua sama ada combustion tu dia berlaku dalam complete combustion complete combustion ataupun incomplete incomplete Combustions So apa yang dimaksudkan dengan complete combustion dengan incomplete combustion so later on kita akan tengoklah. So saya pergi dengan yang pertama lah combustion. Combustion pembakaran. Combustion. Right untuk pembakaran. So untuk pembakaran alken. Alken. Alright so apa jenis alkene pun kalau dia undergo uh, complete combustion dia akan dia punya reaktan adalah alkene dengan oksigen alkene dengan oksigen gas dia akan menghasilkan produk karbon dioksida gas karbon dioksida gas dengan water So, kamu ucap safal untuk complete combustion. Untuk complete combustion. Complete combustion. Alkin dia akan react dengan water. Uh, dia akan react dengan oksigen. Maafkan saya. Dia akan react dengan oksigen. Dan menghasilkan produk karbon dioksida dengan water. So, yang ini memang fix dah dia punya produk. Dia memang kalau combustion memang dia akan alkene tu akan react dengan oksigen. Cuma yang berbeza dia kat sini adalah types of alkene. So saya ambil contoh yang pertama kat sini saya ambil contoh katalah methane CH4. Kita ambil alkene CH4 dia akan react dengan oksigen gas. Dia akan menghasilkan karbon dioksida gas tambah kan? Water Next kita balancekan dia Water dalam bentuk liquid lah Next kita balancekan dia 2H2O uh, 2H2O 2O2 Right, so dah balance lah So ini adalah untuk complete combustion So saya repeat sekali lagi Untuk complete combustion Dia punya produk adalah Yang produk dia memang fix Untuk combustion, produk dia memang fix Carbon dioxide, gas dengan water. So combustion memang dia akan react dengan oksigen. So maknanya kita untuk pembakaran, sesuatu pembakaran itu berlaku, dia perlu adanya oksigen gas untuk menghasilkan karbon dioksid gas dengan water. Alright. Ini untuk complete combustion. Next, the second one, kita akan tengok kepada incomplete combustion. The second one, the second one kita akan tengok kepada incomplete. Combustion complete combustion so bagaimana incomplete combustion ni boleh berlaku So incomplete combustion ni dia boleh berlaku disebabkan supply of oxygen itu tak cukup ataupun kurang ataupun limited so maknanya uh, oxygen untuk pembakaran tu tak cukup lah untuk menghasilkan uh, produk Uh, yang tadi ni yang fit tadi carbon dioxide gas dengan water so dia berkemungkinan in incomplete combustion dia berkemungkinan menghasilkan produk sama ada carbon ataupun carbon monoxide gas so carbon yang terhasil tu in terms of soot soot ni jelaga and then carbon monoxide gas dia ada dua possibility uh, carbon monoxide gas ni dia poisonous lah dia sangat poisonous alright So kat sini saya ambil contoh yang pertama. Contoh yang pertama untuk incomplete combustion. Incomplete combustion so ambil juga methane. Saya ambil contoh kat sini methane CH4 in term of gas and then they react. Incomplete combustion dia still react dengan oxygen gas tapi oxygen gas ni dia limited, dia tak cukup. So dia kemungkinan yang pertama dia boleh menghasilkan carbon Monoxide gas So carbon monoxide gas Dengan Water Alright So carbon monoxide gas ni Dia poisonous lah Alright So Kita balance kan dia lah Carbon monoxide gas So balance 4 H2O 2 CO And 3 O2 2 CH4 Alright So ini Possibility yang pertama Untuk incomplete complete combustion. Right. Yang possibility yang kedua, saya still ambil contoh methane CH4 in terms of gas. Alright. So dia react dengan oxygen gas. Still incomplete combustion, ingat dia adalah limited supply of oxygen. Maknanya oxygen yang supply tu tak cukup. So dia akan mungkin juga terhasil produk dia carbon karbon dalam bentuk solid dan water. Alright, dalam bentuk liquid lah. So kita balancekan dia. Uh, to Okay, so balance. So untuk pengetahuan kamu, combustion of alkene ni dia release large amount of heat. Dia membebaskan haba yang banyak. So, dia sangat sesuai lah. Very suitable to be used as fuels. Okay. So, I repeat sekali lagi. Untuk chemical properties of alkene Untuk chemical properties of alkene Dia undergo two types of reaction. Yang pertama, combustion. Yang second one, substitution. So, combustion dia terbahagi kepada dua. Complete combustion ataupun incomplete combustion. Alright. So, combustion. So, untuk combustion, pembakaran kamu just ingat dia punya reactant. Reactant dia alkene akan react dengan oxygen gas. So, kalau combustion saja dia memang akan react dengan oxygen gas dan produk dia memang fix carbon dioxide gas dengan water. Ni untuk complete combustion. Alright. So, yang contoh yang dekat sini saya ambil adalah metane. So metane dia akan react dengan oksigen gas dan akan menghasilkan karbon dioksida gas dengan water. Sama juga kalau saya ambil contoh alken yang lain. Katalah saya ambil etane ke propane ke butane ke dia still akan untuk combustion dia akan react dengan oksigen gas dan akan menghasilkan karbon dioksida gas dengan water. Dengan water untuk complete combustion. Cuma yang membezakannya kamu kena balancekan lah dia punya uh, uh, dia punya elemen dalam ni. Ah, uh, so kena balancekan dia elements. And next, incomplete combustion. So bagaimana incomplete combustion ni berlaku disebabkan supply of oxygen dia tu tak cukup ataupun limited. So dia ada dua possibility bila oxygen tak, tak cukup ni. Uh, supply of Oxygen cukup ni dia punya produk sama ada dia boleh menghasilkan Carbon Monoxide Gas uh, Carbon Monoxide Gas ni dia Poisonous Ataupun dia boleh menghasilkan Carbon Dalam bentuk solid. So Carbon ni dalam bentuk soot. Soot ni adalah jelaga. Soot. Jelaga. Alright So Okay contoh yang saya ambil kat sini. Methane. React dengan Oxygen Gas. Dia akan menghasilkan Carbon Monoxide And Water dan seterusnya, possibility yang kedua, metan akan react dengan oksigen gas akan menghasilkan karbon dan juga water. This untuk incomplete combustion. So, ini just memorize lah. Dia punya combustion. Untuk alkene, complete combustion, dia akan react dengan oksigen, gas dan akan menghasilkan carbon dioxide gas and water. Dia memang fix. Incomplete combustion. Ya ada dua possibility Sebab apa incomplete combustion Sebab dia supply of oxygen dia limited So dia sama ada menghasilkan Carbon monoxide gas Ataupun carbon In term of solids Alright Ok seterusnya so, kita tengok kepada Reaction yang kedua Iaitu substitution Reaction Substitution ni penggantian Reaction penggantian Reaksi penggantian Alright So for your information Alkanes undergo substitution reaction with halogen Dia uh, berlakunya substitution reaction ni dengan adanya halogen Halogen So halogen ni contoh halogen uh, adalah fluorine Klorin, bromin, iodin, uh, kita ada juga astatin. Alright, so substitution reaction. Alkene undergo substitution reaction with halogen. Right, so dengan adanya sunlight. Sunlight ataupun ataupun ultraviolet ray. Ultra violet ray iaitu UV ray lah right so apa function ultraviolet ray ni nanti kita tengok lah alright ok so secara generalnya yeah. substitution reactions occur when each hydrogen atom in alkane molecule is substitute one by one with halogen atom until All the hydrogen atom have been substituted. So maksudnya kat sini uh, reaksi penggantian (substitution reaction) tu berlaku apabila uh, setiap uh, hydrogen atom dalam molekul alken tu digantikan satu persatu dengan halogen atom sampai semua hydrogen atom itu Habis digantikan dengan halogen atom. Alright. Okay. So, saya ambil contoh dekat sini. Kita ambil metan. So, metan adalah CH4. Kita ambil metan. Metan adalah CH4. So, dia punya structural formula dia. Uh, C. CH4. Tak? So, ni adalah metan. So methane dia akan uh, react with the saya ambil contoh kat sini chlorine gas Cl. Chlorine gas Cl2 lah. So dengan adanya UV. So apa function UV ni? Apa function UV? UV ni dia uh, diperlukan untuk break the covalent bond in the halogen molecule. Uh, so contohnya kat sini dia adalah chlorine gas. Kita ada dua chlorine gas covalent bond between the chlorine ni, chlorine atoms ni. So UV ni dia perlukan untuk break down untuk break down the uh, covalent bond between the halogen ni. Halogen ni. So maknanya So, so apa yang berlaku dekat sini dengan adanya kehadiran UV, adanya UV, So adanya UV, UV ni akan break the bonds. So dia akan break the bonds uh, of halogen gas ni, chlorine gas ni. So dia akan break lah Cl. Cl minus Cl minus. Alright. So macam mana proses substitution berlaku? So setelah UV ray ni dia break the bonds of chlorine gas ni so chlorine gas ni akan digantikan akan menggantikan hydrogen kat sini right so hydrogen ni hydrogen ni akan keluar so hydrogen ni akan keluar so okay so dia akan hasilkan produk yang baru C H H H So tadi Klorin ni tadi dia substitute Dia gantikan H dekat sini Kan dapat Klorin dekat sini Ini yang dimasukkan substitution reaction So klorin ni dia substitute Hydrogen atom yang kat sini So hydrogen atom yang keluar tadi sini Hydrogen atom yang keluar tadi kat sini H plus Dia akan React balik dengan klorin tadi. So akan dapat side product dia akan dapat HCl. Okay. So saya repeat sekali lagi ya. Boleh nampak. Ha? So UV likes UV rays diperlukan untuk breakdown the covalent bond between the chlorine gas klorin breakdown so dia akan breakdown the klorin so klorin gas ni klorin atoms ni klorin ion ni dia akan substitute the hydrogen kat dekat sini so hydrogen ni akan keluar dan hydrogen ni akan cari klorin yang tadi yang break kan ada dua klorin tadi tak satu substitute sini satu akan combine dengan hydrogen yang keluar tadi okey so Nama dia kat sini adalah uh, Chloromethane so, so yang ni nama dia adalah Chloromethane So chloro ni datang daripada mana? Chloro ni datang daripada klorin Chloro Chloro Methane Methane lah Methane Alright So chloromethane So kalau dia katalah tadi kita guna bromine gas So dia akan dapat Katalah kalau bromine gas, dia akan dapat bromo. bromomiten. Kalau kita pakai tadi halogen tadi uh, bromine, bromine gas, dia akan dapat bromomiten. Kalau fluorine gas, dia akan dapat fluoro. Fluoro, And so on. Alright. So, yang ni adalah stage yang pertama. Sebab tadi, ingat tak, dia kena uh, substitute all the hydrogen atom mana substitute hydrogen atom yang semua yang ada kat sini so ini adalah stage yang pertama stage yang pertama alright so kita tengok kepada stage yang kedua stage yang kedua second stage stage yang kedua. So sama je proses dia. So yang tadi yang, yang kita terhasil tadi klorometen tadi klorometen C H H H C L. Right? Akan react lagi dengan klorin. Yes, so sama juga. Uh, So yang klorin ni UV UV akan break the bonds. So Cl ni akan cari hidrojen yang lain. So dia akan substitute yang sini. Hidrogen ni akan keluar. Hidrogen ni akan keluar. Dia akan bond dengan Cl yang sini. Right. so produk dia akan dapat in term ada uvira so produk dia akan dapat c h h cl cl plus side produk dia hcl So maknanya dia punya stage ni dia repeat benda yang sama. Dia ulang benda yang sama sampai all hydrogen atom ni disubstitutkan dengan klorin. Okay. So nama dia dekat sini adalah dichlorometan. So yang ni nama dia adalah dichlorometan. So, dichloromethane. So, kloro. Kloro. Kloro ni sebab klorin. Di ni. Kloro ni sebab adanya klorin. Dye ni disebabkan ada dua molekul klorin. Dua molekul klorin. Dye. Klorin, klorin. Dua dye. Alright. So, methen, methen lah. Alright. Tu stage yang kedua. So, stage yang ketiga. Okay, kita akan masuk kepada stage yang ketiga. So dia akan undergo proses yang sama uh, Proses yang sama Iaitu Dichlorometan tadi C H H Cl Cl Dia akan react dengan uh, Chlorine gas So dengan adanya UV UV akan UV akan break the bond UV akan break the bond So Cl ni akan substitute dengan hidrogen sini. So hidrogen ni akan keluar. Dia akan keluar, dia akan cari Cl yang sini. Alright. So hasilnya So hasilnya akan dapat C H Cl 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 plus side product dia adalah HCl ok so dekat sini dia punya nama adalah trichloromethane ini adalah tri trichloromethane so chloro ni sebab klorin kloro sebab klorin try ada tiga try tu bermaksud tiga tiga kloro tu lah satu dua tiga try klorometen okey so stage yang keempat stage yang terakhir lah sebab dia akan sebab hidrogen gas hidrogen atom pun ada satu so, so stage yang terakhir stage yang keempat okey stage yang keempat stage stage 2 yang stage 3 next stage 4 stage 4 so kita ambil trichloromethane ni sama juga dia ulang proses yang sama trichloromethane C H C L C L C L akan react dengan chlorine gas So dengan adanya UV Adanya UV ray Dia akan break the bonds Dia akan break the covalent bond Of chlorine chlorine gas ni So chlorine ni Sama juga Chlorine ni akan substitute Akan ganti H dekat sini So H ni akan keluar lah H ni akan keluar Dia akan react dengan chlorine sini Sebagai side product dia lah so dia akan terhasil eh uh, Cl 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 plus HCl ni punya side product so dia adalah yang ni adalah tetrachlorometin nama dia adalah tetra tetra fluoro miten tetra miten so kloro ni sebab klorin tetra ni sebab ada 4 cl 4 cl kita panggil tetra alright so kat sini boleh ingat lah kalau dalam dia punya uh, molecular formula tu kalau ada satu elemen Uh, satu elemen klorin ke bromin ke so kalau dia ada satu kita panggil dia sebagai kalau satu kita just uh, kloro sajalah contoh kat sini klorin tak kalau satu kita panggil dia kloro saja kalau ada dua dua elemen klorin dalam elemen dalam molekul tu kita panggil dia di di ingat di kalau tiga tri kalau empat tetra tetra alright kloro di tri tetra okey so setakat tu saja untuk proses substitution reaction so boleh fahamkan dan cuba buat dia punya proses ni so dia reaction dia stop setelah semua hidrogen atom dalam meten tu disubstitutkan dengan klorin. Dengan klorin, so dia stop dekat situ lah. So boleh tengok balik. So kalau yang tak faham tu boleh Baik, PM lah tanya. Thank you.